tertekan dalam 10 saat, kita lepas, tekan, lepas, kita buat sebanyak 3 kali. Lepas. Okey, titik yang seterusnya ialah di 2 di sini. Kita tekan selama 10 saat, kita lepas, kita buat juga sebanyak 3 kali. Okey, untuk titik yang seterusnya ialah di kawasan ni. Ha, di sini. Kita tekan selama 10 saat, kita lepas, kita tekan, kita lepas, kita tekan, kita lepas. Okey, untuk titik yang seterusnya ialah di sini. Kita tekan, kita lepas selama 10 saat, kita tekan, kita lepas. Okey, untuk poin yang seterusnya ialah di sini. Di sini. Kita tekan, kita lepas, kita tekan, kita lepas, kita tekan, kita lepas. Okey, untuk poin yang seterusnya ialah di sini. Dua poin di sini. Kita lepas, kita tekan, kita lepas, kita tekan, kita lepas. Okey, poin yang seterusnya ialah di bawah ni. Di bawah daripada tadi, kita ambil di sini. Kawasan hidung kedua tu di sini. Tekan, kita lepas, kita tekan, kita lepas, kita tekan, kita lepas. Okey, untuk poin yang seterusnya ialah di kawasan tepi dagu kita ni. Kita ambil sini. Ah, di sini. Dua poin. Kita tekan selama 10 saat, kita lepas, kita tekan, kita lepas, kita tekan, kita lepas. Kita buat sebanyak 3 kali juga. Semua poin-poin ni adalah kita buat sebanyak 3 kali. Okey, poin seterusnya ialah kawasan ni. Di sini. Di lekukan tulang ni. Kita tekan, kita lepas. Kita tekan selama 10 saat, kita lepas. Kita tekan selama 10 saat, kita lepas. Okey, untuk poin yang seterusnya ialah di sini. Kita tekan, kita lepas. Kalau ada rasa sakit apa semua, kita biarkan. Kita tekan, teruskan tekanan kita. Lepas. Kita tekan, kita lepas. Okey, untuk poin yang seterusnya ialah kita ambil dua.